Oh yeah. Kuatkan radio, kuatkan. Hai, kita kembali dalam 1711 TV. Hari ini saya bersama kumpulan hip-hop terkenal di Singapura, Sleek. Yeah, Sleek. So, mungkin anda kenal siapa itu Sleek, tapi anda tidak kenal siapa mereka. Nama dia Syarif. Nama saya Syarif. Dan ini Alif. Alif. Mereka adalah Sleek daripada Singapura. So, just nak tahu update terbaru daripada kumpulan Sleek. Okey, update terbaru dari kumpulan Sleek. Kami baru saja release single pertama kami berjudul Untuk Dia featuring Najwa Latif, eksklusif di Era. Dan juga tak lama lagi stesen stesen radio yang lain. So request lah buat pelanggan Untuk Dia. Yes. Ya, lusuri laman web Era atau juga Facebook dan undi lagu Untuk Dia. Dan ya, tak lama lagi kami akan merakamkan video klip Untuk Dia dan khas untuk kamu. Okey, itu adalah single terbaru dan dengar kata akan keluar album terbaru. Cuba cerita sikit album. Inilah album dia, single pertama dia Untuk Dia. Album dia ada banyak kolaborasi, satu kelainan daripada album sebelum ni lah. Sebab album sebelum ni kita tak ada kolaborasi langsung. So, album ni kita make it a point to do that lah. Untuk lebih kenal rapat kawan-kawan penyanyi kita, kawan-kawan composer kita. So, this album, there's a release in September. September. So sebelum tu kami release single lah. So tunggulah, saksikanlah. Dia suatu kelainan daripada Sleek lah. Kita punya arah, tujuan music dah bukan sangat pasal cinta lagi. Tak sangat. Tapi sekarang pasal like the meaning lah, the direction lah, dengan kekuatan seseorang lah. So, mungkin anda semua tahu kumpulan Sleek, tapi anda tidak tahu maksud Sleek. Boleh tak terangkan apakah maksud Sleek sebenarnya? Sleek dalam bahasa Inggeris tu SLICK atau SLEK. Maknanya licik, smooth, cool. Definition Sleek SLEK tu kirakan music kami. Music kami Sleek, no? Music kami pleasant to the ears lah, senang dengar. Dan itulah maksud Sleek. So, kepada anda yang masih tertanya apa itu Sleek, kumpulan Sleek dah jawab. Kepada peminat-peminat di luar sana, macam mana nak menghubungi Sleek? Okay, awak boleh facebook.com/sleek SLEEQ fan page, ataupun di Twitter SLEEQ movement MOVEMENT Sleek movement. Okay, terima kasih kepada kumpulan Sleek. Terima kasih dalam 1711 atas jemputan untuk kali ini. So, terima kasih sekali lagi. Jangan lupa terus support Sleek. Dan juga jangan lupa subscribe 1711 TV. Jumpa lagi. Download sekarang. Bye.